Taktik sindiket dadah yang memilih kawasan perindustrian terpencil di Semenyih sebagai pusat operasi makmal syabu bagi mengelak dihidu polis akhirnya terbongkar selepas digempur awal pagi Rabu lalu. Sindiket yang beroperasi sejak hampir setahun itu turut menjadikan lot premis perindustrian yang terletak di hujung jalan dan bahagian belakang kawasan perindustrian Hi-Tech 5 sebagai makmal bagi mengelak bau busuk syabu yang dimasak dihidu pekerja premis berhampiran. Ketua Polis Selangor, Datuk Mazlan Mansur berkata, serbuan dijalankan oleh Jabatan Siasatan Jenayah JSJN Selangor bersama JSJN Bukit Aman dan bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Kajang hasil maklumat awam. Dalam serbuan jam 5 pagi itu, polis merampas meth oil yang dianggarkan seberat 174 kg yang boleh menghasilkan seberat 70 kg crystal meth, syabu seberat 1 kg serta peralatan makmal untuk memproses dadah sebanyak 5 unit mesin.